Hello, hai. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Kembali lagi kita di Dancing in the Kitchen. Hari ni saya nak share bagaimana cara saya membuat coklat soft bun menggunakan Thermomix. Resepi bun ini adalah resepi soft sweet buns yang boleh didapatkan di cookie dough. Cuma saya tambah filling coklat sebagai inti. Mari kita mulakan. Untuk menjadikan rasa bun ini lebih rich, saya gantikan air dengan susu segar. Masukkan 300 gram susu segar. Masukkan 10 gram dry yeast. Enam puluh gram caster sugar. Masukkan 60 gram unsalted butter. Nak gunakan salted butter pun boleh. Cuma nanti reduce kuantiti garam. Butter ini seeloknya dibiarkan suhu bilik, tapi bukan mencair ya. Masukkan 400 gram high protein flour. Saya gunakan Japanese bread flour. Satu teaspoon sea salt. Letakkan semula lid cover. Thermomix akan knead the dough selama 5 minit. Tengoklah dough yang dah siap diuli ni. 5 minit je. Dah dapat dough yang cantik. Keluarkan dough dari mixing bowl dan letak di atas rolling mat. Uli sikit dough bagi bulat dan cantik, kemudian masukkan ke bowl untuk proses proofing selama 30 hingga 45 minit. Cover dough bowl dengan cling film. Nah, dough dah siap proofing. Tumbuk dough untuk keluarkan angin. Timbang berat dough. Creasekan loyang. Bahagi dough kepada 16 bahagian yang sama.
Leperkan di atas tapak tangan untuk memasukkan coklat coin. Kemudian, bulatkan dough dan susun dough di dalam loyang. Cover dough ball dengan cling film dan biarkan ia proof lagi selama 30 ke 45 minit. Sapukan butter atas dough. Bakar selama 15 ke 20 minit atau sehingga ia benar-benar masak. Sejukkan bun ke atas cooling rack. Sapu lagi butter untuk dapatkan bun yang lebih segar. Selamat mencuba!